Hai, Assalamualaikum. Hari ni kita bawa jalan-jalan pergi masuk dekat kita punya greenhouse. Actually baru setting balik susunan pasu-pasu ni semua. Baru 2 minggu lepas kita buat rak-rak ni, sebab sebelum ni main letak je kat mana-mana kan. So far kita dah susun ni, nampak tersusun sikit lah. And then kita dah tarik auto drip, so senang lah. Every morning dia akan siram. Siraman pula selama 50 minit. So siram sekali sehari. Daun-daun ni semua nak kena buang, mana-mana yang dah layu. Tengoklah, ada macam-macam, ada pakis-pakis yang baru nak tanam, kangkung, terung, macam-macam jenis terung, itu bakurawan, pokok cili. Ini dekat luar greenhouse lah. Tengok tu ada pokok telang. Ini kita buat hydroponic, sistem hydroponic. Ada 2 pondok kat sini. Tara, banyak tak? Ni semua kita tanam sawi. Yang ni pun sama, baru 3 hari lepas kita letak anak benih. Hopefully bercambah lah dengan jayanya. Rumah kita orang belakang ni besar, so tak tahu nak buat apa. So most likely kita tanam sayur-sayuran lah. So biasanya kalau macam sayur-sayur ni, kita ni dah second rotation. First rotation kita tanam, kita banyak bagi jiran-jiran. Kebetulan tak PKP kan, so tak tahu nak buat apa. So kita mengadap lah sayur-sayur ni. Sebelum duduk kat sini memang banyak gila lah pokok besar-besar, tapi semua dah tebang. Pokok bunga telang Cikgu K, Cikgu K yang bagi anak benih ni, so kita orang tanam. Ni bukan hidroponik, kita tanam kat pasu yang bertanah. Nak tengok comparison cara dia hidup macam mana. Pokok bunga telang. Inilah pandangan belakang rumah.